negara indah aman sentosa, berganding bahu menuju jaya. Tinggi perjuangan wira-wira Malaysia menempa nama di pesada dunia. Bersatu padu rakyat jelata, saling prihatin demi Malaysia. Sebagai seorang anak Malaysia, saya amat berbangga dengan perpaduan rakyat walaupun berbilang bangsa dan agama. 为了国家的未来，让我们团结一致，战胜疫情。 வாருங்கள் நாம் சுதந்திர தினத்தை பெருமையோடு மற்றும் நன்றியோடு கொண்டாடுவோம். This pandemic has created both new and harsh realities with uncertainty around us. Please be hopeful because things will get better soon. Thank you all the frontliners, our national heroes, for all the commitments and sacrifices to make sure the nation is safe. So, please remember, take a deep breath, stay calm, focus, and let's persevere through this hardship together. Selamat menyambut Hari Kemerdekaan yang ke-64.